Salam sejahtera. Ini analisis terkini berkait dengan PRK Sungai Bakap yang anda harus dengar dan share kepada ramai orang. Dijangkakan pertembungan kali ini akan dimenangi oleh Pakatan Harapan PH. PRK Sungai Bakap AMNO usaha yakinkan ahli bersatu pula mahu bersihkan diri. Ketika AMNO menggunakan sepenuhnya pilihan raya PRK Sungai Bakap untuk memberikan penjelasan kenapa mereka menyertai kerajaan perpaduan bersatu pula menjadikan PRK ini untuk mengatakan mereka tidak gagal ketika memerintah negara sebelum ini tapi pada waktu itu ramai kata memang sah-sah perikatan nasional bersatu gagal dalam memerintah negara sehingga ramai rakyat benar-benar mengibarkan bendera putih Setiausaha Agung Amno Datuk Dr. Ashab Waji Disuki ketika memberikan ceramahnya malam tadi di Tasik Junjong memberikan penjelasan panjang lebar kenapa Amno menyertai kerajaan perpaduan. Menyertai kerajaan perpaduan bukan satu hal yang mudah bagi Amno. Kita kena bekerjasama dengan musuh tegar kita sebelum ini, yaitu DAP. Namun setelah diberikan titah oleh Tuanku Agong dan demi kepentingan negara, kita menyertai kerajaan perpaduan selepas tiada parti mempunyai majoriti cukup untuk membentuk kerajaan, kata Ashraf dalam ceramahnya. Ketika calon Pakatan Harapan PH di Sungai Bakap, Dr. Johari banyak bergantung kepada kejayaan calon, Pakatan Harapan di Sungai Bakap, Dr Johari banyak bergantung kepada AMNO. Jika AMNO berjaya meyakinkan 5000 ahlinya di Sungai Bakap untuk turun menyokong Pakatan Harapan, calon dari Kerajaan Perpaduan itu akan menang dengan selesa dan merampas kerusi dari PAS yang mewakili Perikatan Nasional PN itu. Sebab itu pemimpin AMNO nampaknya mengambil pendekatan yang jelas jika mereka berjaya meyakinkan ahli UMNO bahawa tindakan yang diambil oleh pemimpin mereka Tan Sri Ahmad Zahid Hamidi ketika itu betul ketika menyertai kerajaan perpaduan maka ahli UMNO akan menyokong mereka Kemenangan calon PH dalam PRK ini juga akan memberikan manfaat besar kepada Zahid dalam menentukan apakah kepimpinan beliau masih relevan untuk AMNO ketika sesetengah pihak dalam parti itu mempertikaikan beliau. Golongan yang mendakwa diri mereka sebagai AMNO asal ini berusaha meyakinkan ahli AMNO bahawa hala tuju parti mereka sekarang tidak betul dan untuk memperbetulnya Zahid perlu ditukar. Golongan ini pula menamakan AMNO pimpinan Zahid sekarang sebagai AMDAP untuk merendahkan parti gergasi itu di kalangan ahli mereka. Ia bertujuan untuk mengatakan AMNO sekarang adalah AMNO DAP. Pada PRN Pulau Pinang Ogos tahun lalu, Nur Zamri yang juga yang dipertua Pas Nibung Tebal menewaskan calon Pakatan Harapan Nur Hidayah Cehros dengan majoriti 1.563 undi. Ketika UMNO berjuang untuk mengembalikan semula ahlinya kepada parti itu yang sudah mula menampakkan kejayaannya selepas calon kerajaan perpaduan menang di Kuala Kubu Baru bersatu pula cuba untuk berkata mereka tidak gagal ketika Tan Sri Muhyiddin Mat Yassin jadi Perdana Menteri dahulu. Ia perlu dibuat untuk menolak label kerajaan gagal yang ditampalkan kepada imej kerajaan Muhyiddin dahulu. Usaha ini terpaksa dibuat dengan lebih baik lagi selepas kerajaan Muhyiddin dahulu terpalit dengan pelbagai skandal jana wibawa yang benar-benar telah merosakkan nama baik parti itu apabila dana kerajaan digunakan untuk parti dan dana untuk bumi putera diberikan kepada pihak lain. Bahkan sekarang, sehingga sekarang Muhyiddin gagal membawa balik menantunya yang lari ke luar negara selepas didakwa terlibat dalam pelbagai kesalahan rasuah ketika bapa mentuanya menjadi Perdana Menteri. Apa yang berlaku kepada Bersatu sudah tentu menyebabkan ramai pemimpin dan akar Umbi PAS marah kerana ia telah merosakkan nama baik PAS yang selama ini sangat berbangga kononnya mereka parti yang bersih. Namun beban Bersatu sedikit sebanyak berjaya di tepis selepas, anak Menteri Besar Perlis yang juga menantu Presiden PAS, Tan Sri Abdul Hadi Awang, didakwa atas kesalahan salah laku. Saya difahamkan Menteri Besar Perlis juga mempunyai kes untuk dijawab di mahkamah ekoran kes ini ketika berucap di kepala gajah Jumaat semalam Muhyiddin bersungguh-sungguh berusaha bersungguh-sungguh untuk meyakinkan penyokong bahawa beliau dan pemimpin PN telah melakukan perkara yang betul semasa memerintah negara sebelum ini. Saya telah ditakdirkan untuk menjadi Perdana Menteri ketika COVID-19 melanda negara. Masa jadi Perdana Menteri selama 17 bulan kita telah berjaya menyelesaikan isu COVID walaupun ribuan rakyat kita meninggal kata Muhyiddin dalam majlis itu. Padahal semua orang tahu kerajaan Muhyiddin telah terlibat dengan skandal besar jana wibawa yang melibatkan puluhan juta wang negara dan parti itu didakwa mengambil wang negara untuk partinya kerajaan beliau juga telah dilabel sebagai kerajaan gagal oleh netizen Pengurusi Perikatan Nasional PN Selangor, Datuk Muhammad Azmin Ali turut mengambil kesempatan untuk turun ke Sungai Bakap semalam selepas kesipuan kerana gagal di Kuala Kubu Baharu. Padahal nama beliau tidak ada pun di dalam poster program yang diedarkan. Azmin menyerang bekas mentornya, Datu Sri Anwar Ibrahim dengan mendakwa, kalau Perdana Menteri yang dilahirkan di Sungai Bakap gagal menyelesaikan masalah infrastruktur asas di sini, apa yang kita boleh harapkan dari beliau? Azmin mendakwa penduduk Sungai Bakap berhadapan dengan masalah bekalan air bersih ketika kerajaan Pulau Pinang terpaksa mencari sumber air yang lain di Perak selepas kerajaan negeri Kedah pimpinan PAS membuat onar dengan isu bekalan air. Sebahagian di Kuala Kubu Baru, sebagaimana di Kuala Kubu Baru, peranan kerajaan negeri Pulau Pinang yang dipimpin oleh DAP amat besar dalam PRK ini. Jika kerajaan negeri menjalankan tugas sebagaimana kerajaan negeri Selangor berperanan di KKB, Cikgu Johari akan diumumkan sebagai wakil rakyat yang baru pada 6 Julai nanti. Dan sudah tentu, jika ia berlaku, pasukan Zaid Hamidi akan seteguh batu hitam Black Rock di dalam AMNO dan Barisan Nasional manakala pencabar beliau hanya mampu membenggigit jari. Sekian dulu untuk kali ini, jangan lupa tinggalkan komen anda, tekan butang subscribe. Bye bye.